something. Apa yang kita mertan bar? Sure. Nampak apa dah? Aduh. Sure bagus sure. Nampak. Yang. Yang mana siapa? Iya itu dia nak. Eh dia disku nanti dia nak buat apa? Ni korang kau mana? Tumbuh orang tua. Hah? Siku berat tak? Muda tu na, kamera lo. Muda, itla asun deh. Itla, ya ya we. Mana ini rasa ni deh sih na? Durungga antek dekir ga disku nanti. Muka siapa? Orang yang kal gel tu na, petu pina. Ye, kain tu tu deh. Ini tak ini tu dia, ini tak ini tak betul. Alah, ada betul bah, silinder tu kal buat macam ni. Mana ni makan ini buatin dia, kal tan dia, mata tak kena macam ni, ada kal tan dia. Oh na. Makan ini bila nak buatin di sela tak kal tan dia ni lah. Ah. Bila nak buatin nanti. Lepo. Agree cut. Agree cut tan le. Le ante excellent, mana beti brand. Oh na. Pas mana ni. Ada yang matlak gede itu lundia? Ada. Ada? Intiminda. Intiminda, mana orang intiminda? Yorun deh, yorun utar ha? Yorun re? Ila? Dayal illa je. Dayal illa? Hah. Ya dayal lah. Dayal dan lagi entuh mana? Pada itu mana lecman lagi murias kene ya? Hah. Ingo game baca lah beri. Pada mana kaya? Hah. Pada mana? Pada susu kau dah pada? Masal ada bush pet nari gurgori lagu. Goril kurang mana, mana? Yuru undra tawa, cina lo. Yuru undra? Yuru undra, daya lo undra. Daya lo? Daya lo undra. Netlos tawa? Mana cinti? Ada, yuru undra cinta rente. Yuru ada ada valin lo takde. Mana? Netlos gor. Macam mana gana? Berol takde bisut, mana di mana lo mesti tahu. Mana? Cuma macam lo di buku bendi aja. Lo cepulah sekarang kurang dah. Bud kal ta. Muntal ni unda suri, muntal ni unda suri. Muntal. Muntal unnya. Malah tisku unta wa. Sama aja lah. Ida paklan ta inlu unda ya? Adi ini ya. Ini juga ada ya. Hmm. Adi last lagan pergi sana, adi illu. Oh ni mana? Adi illu ada. Hmm. Ida outpun dulu ke? Hmm. Ida call dulu ke? Ya madai, lop lagi, ya mama unda. Ya ada EM kat kan tera, malah ni tayar seperti. Dia unda sama di la. Abby. Sama di la Abby. Sama di la mana? Ya mikro ni sama. Putu beri unda pamu na ya. Oh, unda itu bisa di pamu. Oh na. Ekla payah dana. Tiskin tera. Paham paham dah. Dar. Yang pernah ni pernah? Jisvan. Jisvan ta. Yang pernah Jisvan tu macam mana? Oh na. Saya kalau kerja ni dah. Ada lah, kujiri lah. Kujiri ke asam ya? Daily orang terah. Hmm. Muntlon tak susu kau bawa mau? Awal kau tu tak? Siapa lepas kau cerai mai bawa ya? चपलास कौन चलाएँगे? ओ ना, ये फ्रेंड लोर लारी बोल रहा है। पिले औरता ना मार्टर दम। गाड़ी में। हाँ। योरा सेकल ल पिला डिच ना। योरा सेकल ल। इंटर यू। सिच पेंड ले इप्पा। हाँ, मन आता, आता नी फ्रेंड नू मार्ट लग चला। अरे आदमी था। हाँ। मार्टर पुरे में। ये तो डिच्चा। ये माँ किचन ना मेरे कोट को नहीं ला कोट को था ये रहा ये वीडो मैंने वाला था बाल इसके लाल नाइन टेन किस कुंडी ये वाला कोट लाल जोर करा मेरे जोर कर चे ये हम पैर आड़ कौन है ये हम पैर आदि इस मार्टर फ्रेंडशिप जस्ट कौन है ये हम पैर ये हम पैर हाँ ये हम पैर श्रवण श्रवण था यास कोला यास कोला Raya, kau sahijin pila lantau orang rundi dah. Yang nak kelas ah? Orang ni lupa tak? Lupa lah, tak lagi. Yang lapor pergi papa, pila dah. Bawang tu, bawang tu, kan? Kaka, kaka, jepai nak lagi. Oh na. Tiap mir perempuan bawang tu. Hah? Bila kaji? Ila? Yang kaji.